Okay. So last week we have taken a look into the row, apa nama dia? Elementary row operation. So today we will continue with Gauss elimination, yang mana I will show you how you are going to solve the system of linear equation by using the elementary row operation. Okay. So let me charge my iPhone. This one first. Okay. So basically in this chapter, you are going to learn, it is an expansion from what you have learned in Gauss elimination. In the last week class, row echelon form. So kita akan tengok apa pentingnya awak buat elementary row operation. This one, we have go through this example, how you are going to, what we call it, transform a matrix into the one that have diagonal elements, and then you have the 3, 0 at the lower part of the matrix. So kita akan tengok the kepentingan why you do such operation. The first one is to solve the system of linear equation. We have 3 methods in how you are going to solve the system of linear equation. Actually 4. The first one is the inverse matrix method. But this one, the three ones is the one that involving operation on the row. So kita akan tengok Gauss elimination dan juga LU decomposition untuk today. Okay. Then baru kita akan tengok kepada Gauss saddle. So kita dah tengok kepada elementary row operation, how you are going to transform the matrix for the last week class. And today we will continue with Gauss elimination. So Gauss elimination, dia punya basic idea, we will solve the equivalent system which is in a simpler form compared to the original linear system. Maksud dia, awak ada persamaan awak. This is your system of linear equation. Kita ada 3 persamaan, yang mana you have your unknown coefficient is x1, your variable is x1, x2 dan juga x3. Then kita ada B1, B2, B3 yang ini sebagai dia punya answer. Okay, jawapan. And then kita ada coefficient atau perkali untuk A11, untuk x1, untuk x2 dan juga x3. Yang mana this is one is given by A11, A12, A13, A21, A22, A23 and so on up until A33. So by using Gauss elimination, first from this equation we will transform the equation into the matrix form, where you have this one is the coefficient matrix. Okay, and this is your variable matrix. Yang ini dalam kelas last week saya dah tunjukkan. And this is your answer matrix. Okay. So daripada sini, this is the second step in Gauss elimination. The third step is you are going to have the augmented matrix where it consists of the coefficient matrix and the answer matrix. The variable matrix tu kita tak buat apa-apa. Bukan kita tak buat apa-apa, kita letak tepi dulu. Okay? Sebab kita nak buat operation terhadap this one. Coefficient matrix dan juga answer matrix. So row reduction, this is the third step. And the first step is you are going to do row reduction in this matrix where you are going to transform these 3 menjadi 0, 0, 0. Okay. Itu yang kita belajar last week. Macam mana kita nak transform the matrix to become diagonal dia yang dekat dia punya perpendicular bawah tu jadi 0, 0, 0. So dah jadi 0, 0, 0. Kita dah buat operation, maybe you take row 1 minus row 3 or row 2 minus 2 row 1 and so on. Okay. Daripada situ nanti dah jadi 0, 0. The last step kita akan gunakan backward substitution untuk dapatkan, untuk selesaikan untuk nilai x1, x2 dan x3. Okay. So ini adalah aim why we do the Gauss elimination and why you study about elementary row operation in the last week class. Okay. So, hari ini kita akan tengok the algorithm involved for the Gauss elimination. Ada soalan so far? Are you clear with the theory of Gauss elimination? Before we proceed with example. Haris, okay? Clear.
Clear? Okay, good. Okay. Boleh. Boleh. Bagus. Thank you, Felix. Okay, let's say we have this example. Solve the following linear system by using Gauss elimination. Dalam slide yang saya bagi awak tu ada jawapan? Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. So, salin soalan ni, we will solve the question together. Saya tunjukkan macam mana nak selesaikan menggunakan Gauss elimination. You copy the question first and then we will solve this one together. Okay, soalan awak tadi dia suruh solve the system by using the Gauss elimination. We have 2x1 plus 3x2 minus x3 equal to 2. And then you have 4x1 4x1 plus 4x2 minus x3 sama dengan negatif 1. Negatif 2x1 minus 3x2 plus 4x3 sama dengan 1. So if you refer to this question, kita boleh nampak kalau ikut steps involved dalam Gauss elimination, first transform the matrix into the matrix form. Okay. So this is your system of linear equation. This is the linear equation. Okay. Equation. So the second step, transform into matrix form. So awak akan dapat dia akan sama dengan 2, 4, negatif 2, 3, 4, 3, negatif 1, negatif 1, 4. Then you have x1, x2, x3 which is equal to 2, minus 1 and 1. Okay. So this is the equation in terms of matrix. So ada soalan? Okay. So you are going salah. Oh, negatif 3 betul. Thank you. Siapa tadi yang bagi tahu? Okay, this is negatif. 2, negatif 3, 4. 4, 4, negatif 1. 2, 3, negatif 1. Okay. X1, X2, X3, 2, negatif 1 dan 1. Betul kan? So this is your... Okay, betul. Okay, thank you. So the next one, kita akan tengok, this is your coefficient matrix. And this is your variable matrix. Okay. And this is your answer matrix. Okay. So what we are going to do for this one is the third step. Dapatkan dia punya augmented matrix, where you are going to have the augmented matrix will be consist of your coefficient matrix as and your answer matrix. So 2, 4, negatif 2, 3, 4, negatif 3,
negatif 1, negatif 1, 4, 2, negatif 1 dan juga 1. Okay. So this is your augmented matrix. So this is the third step to get your augmented matrix. So the fourth step, we are going to do elementary row operation on the augmented matrix, so that kita akan dapat matrix yang this one. Our aim is to transform the matrix so that you have the matrix that have element on the first diagonal. The second element will be 0, and then this one, this one, this one. Okay. So yang ini ada value. So kita nak dapatkan 3 kosong terhadap augmented matrix. So you copy your augmented matrix. Susah pula aku nak sebut. 2, 4, negatif 2. 3, 4, negatif 3. Negatif 1, negatif 1, 4. 2, negatif 1 and 1. Okay. So, this is your augmented matrix. This is your row 1, row 2 and row 3. Okay, I give you time to copy this one. Before we take a look at the operation that can be done, so that you will have the 3 element, the one at the segitiga bawah. Segitiga bawah apa dalam bahasa Inggeris? At the what is it? Triangle, yeah, lower triangle. Thank you for that. So the one at the lower triangle will be 0. Okay, first aim kita. First nak jadikan 4 in row 2 to become 0. So apa possible operation? Okay, first awak tengok row 1 akan ada ubah apa-apa tak? Tak ada. Tak ada. So kita akan copy je straight row 1 tu. Awak salin sahaja balik row 1 punya elements. Okay. So you just copy the first row, you are going to have 2, 3, negatif 1 and 2. There's nothing changed on the first row. So our aim is actually for R2. So list down, I would like to list down all the possible operation that can be done on R2. Okay. So the new R2, kita nak jadikan kosong, kita boleh ambil negatif 2 R1 tambah R2. Okay. Sebab negatif 2 darab 2 dia akan jadi 4. Tambah dengan 4 jadi kosong. Okay. So apa lagi possible solution? What is the another possible solution? 1/2 R2 tolak R1. Okay, betul. R2 akan sama dengan 1/2 R2 tolak dengan R1. Pun boleh juga, kan? Or you may also take R2 akan sama dengan 4 R1 tolak 2 R2. Boleh juga kan? Cuma payah sikit lah, kau kena darabkan dua-dua. So the best way is to find the one that is much more simple. Okay. So boleh senaraikan yang lain, katakan saya berminat nak ambil yang mana Katakan saya berminat nak ambil the first one. Let's say I take the first operation here. Okay, the first one that I list, I make it as my operation that I want to perform on row 1 and row 2. So you akan dapat negatif 2 darab 2 tambah 4 is 0 here. Negatif 2 kali 3 is negatif 6 tambah 4 is negatif 2. Negatif 2 darab 1 is 2.
tolak 1, you have 1 here. Okay. Negatif 2 darab 2, negatif 4 tolak 1, negatif 5. So dapat ni. 0, 2, negatif 0, negatif 2 and 1 and negatif 5. Okay. That is my new R2. So row 3 ada berbeza? Tak kan? Row 3 remain the same, so you just copy the elements in row 3. So copy je the elements in row 3. So the next one, kita nak jadikan negatif 2 in R2 sebagai kosong. Okay. Nak jadikan negatif 2 in R3 to become 0. So all the possible solution first, okay, saya boleh ambil R3. Okay, saya nak jadikan dia kosong. Saya boleh melibatkan row mana for that operation? Row 1. Row 1. Okay. So the best way is maybe I take row 1 tambah row 3. 2 tambah negatif 2 terus kosong. Atau kalau awak rajin boleh ambil 1/2 R1 tambah 1/2 R3. Pun boleh juga. Dapat kosong juga. Okay. So katakan saya ambil paling simple lah. I take the first one. So I take the first one here. So let's see what I have for this one. Okay, saya take the first one. Row pertama tak berubah. So you just copy. 2, negatif 3, negatif 1 dan juga 2. Row kedua pun tak berubah. 0, negatif 2, 1 dan juga negatif 5. So it remains there. Yang berubah adalah row 3. I take the first operation for this one. So you are going to have 2 tambah negatif 2 is kosong. 3 tambah negatif 3 is kosong. Negatif 1 tambah 4 is 3. 2 tambah 1 is 3. Okay. So kita nak dia punya triangle, lower triangle 0, 0. Dan awak buat ambil yang row 1 tambah row 3 ni. Dan terus dapat cantik aja. Kosong, kosong, kosong. So kita dah boleh stop dia punya elementary row operation. Kita dah boleh continue dengan last step is to get the back substitution. The last step, langkah kelima, calculate x1, x2 and x3 using backward substitution. Why backward? Sebab kita cari daripada x3 dahulu. First row tu tak ada negatif 3. Oh 3 je, ya. Thank you Aiza. Okay. So dia 3 bukan negatif 3. So 3 tambah negatif 3 dia become 0. Okay. So thank you yang betulkan tadi. So dah dapat bentuk 3 triangle bawah tu. The next one is kita nak selesaikan untuk x1, x2, x3. So macam mana kita nak selesaikan? Kalau awak tengok yang ini persamaan dia sebenarnya adalah 2, 0, 0, 3, negatif 2, 0, negatif 1, negatif 1, and then 1 dan juga 3. Okay. Darab dengan x1, x2, x3 sama dengan 2, negatif 5 dan juga 3. Okay. So itu sebenarnya adalah operation dia. Ini adalah sebenarnya apa yang awak dapat. So kalau kita kembangkan persamaan dia, awak dapat 2x1 tambah 3x2 tolak x3 sama dengan 2 untuk first row. Negatif 2x2
tambah X3 sama dengan negatif 5. So 3X3 sama dengan X3. Sebab dia 0X1 plus 0X2 plus 3X3 equal to 3. So that is why we can solve for X1, X2 and X3. So back substitution, sebab awak tengok yang ini 3, yang ini 2, kosong. So kita akan dapat 3X3 sama dengan 3. So you will get here X3 equal to 1. Okay. So cuba selesaikan untuk X2 dan X1. Sebab tengok daripada persamaan yang awak dapat tu. Ada yang dapat X2 berapa? X1 berapa? X2 3, betul. Winston give the right answer. What about X1? Did anyone get X1? X1 equal to negative 3, not X3. Yes, correct. Winston. X1 is the one equal to negative 3. The one that we have calculated is X3. Okay. So, jawapan Winston betul. We just substitute in there. You are going to have negative 2X2 plus X3 sama dengan negatif 5. So gantikan X3 sama dengan 1 yang awak dapat. Negatif 2X2 tambah dengan 1 sama dengan negatif 5. So X2 sama dengan 3. Okay. So that one untuk second. Ni dari from R3. This one from row kedua. Okay. Then from row 1, so saya padam yang dekat atas ni. Okay. Ni pun saya padam. Okay. So from row 1, awak akan dapat 2x1. Yang backward substitution ni daripada equation this one. Okay. Daripada persamaan ini. Okay, sekejap saya tunjuk kat sini. So daripada persamaan yang awak dapat, this one. So ini persamaan yang kita dah kira guna apa nama dia tadi? Yang kita dah buat dia punya Gauss Elimination. Okay. So this is the equation that you get by using Gauss Elimination. So daripada sini, so let's say saya bawa matrix ni ke atas ni. Okay. So persamaan awak tu 2, 0, 0, 3, negatif 2, 0. Negatif 1, 1, 0, 2, negatif 5 dan juga 3. Yang ini sebenarnya adalah this one. 2, 0, 0, 3, negatif 2, 0 didarabkan dengan X1, X2 dan juga X3. So you will get 2, negatif 5 dan juga 3. So itu sebenarnya yang awak kira daripada awak punya apa nama dia? Row yang awak dah jadikan 3, 0 tu. So kalau kita tengok daripada sini sebenarnya ini kan 2x1. This one is actually 2x1 tambah dengan 3x2 tolak dengan x3. Sebab dia kita darabkan matrix. This is 3 kali 3 punya matrix. This is 3 kali 1. That's why finally you have 3 kali 1 as the answer matrix. Okay. So ini 0x1 minus 2x2 plus x3 sama dengan negatif 5. So yang ini bukan kosong. Yang ini adalah 3. Okay. So this is 3.
So yang ini akan jadi 0x1 plus 0x2 plus 3x3 sama dengan 3. So kalau awak kembangkan dia punya persamaan, dia sebenarnya 2x1 tambah 3x2 tolak dengan x3 sama dengan 2. Negatif 2x2 tambah dengan x3 sama dengan negatif 5. 3x3 sama dengan 3. So kita boleh selesaikan. Ini yang paling dekat. So you can solve. This is what we call as backward substitution. Sebabnya kita, kenapa backward? Sebab awak selesaikan daripada yang bawah. X3 ke X2 ke X1. Kalau forward substitution, kita selesaikan daripada X1, X2, X3. Okay. So 3x3 sama dengan 3. Directly you akan dapat x3 sama dengan 1. Okay. Then the next one, you transform into the second equation. Tengok persamaan yang kedua pula, awak ada negatif 2x2 tambah x3 sama dengan negatif 5. So negatif 2x2 tambah dengan x3 tadi awak dah kira 1, masukkan dalam ni sama dengan negatif 5. So equal to negatif 5, dapatlah x2 awak sama dengan negatif sama dengan 3. Okay. Then the first equation tadi 2x1 tambah 3x2 tolak x3 sama dengan 5. So 2x1 tambah 2 kali 3 tolak dengan 1 sama dengan 5. So dapat x1 sama dengan negatif 3. So this is your solution. X1, X2, X3 sama dengan negatif 3, 3 dan juga 1. That's why kalau katakan kita buat operation yang berbeza untuk dia punya matrix ni, katakan saya ambil yang ini R, step yang pertama, saya ambil negatif 2R1 tambah R2. Kalau Haris ambil yang cara yang ketiga, and then dia ambil this one, the second one is the second step, still akan dapat jawapan yang sama untuk X1, X2, X3. Sebabnya dia punya answer matrix tu pun akan berbeza, dia punya inilah ikut operation awak. Sebab aim kita sebenarnya nak dapatkan X1, X2, X3. Dan yang penting nak dapatkan matrix bawah tu kena 0, 0, 0. Okay. So itu berkaitan dengan Gauss Elimination. Ada soalan so far? Ada yang masih tak clear? Doktor. Yep. Yang untuk X1 tu, dia punya equation equal to 5 or 2? Wah, tu betul lah. Salah. Terima kasih. Okay. Thank you Anis Adila. Anis betul salah. Sama dengan 2. Sebab daripada persamaan atas tu. Dia kadang-kadang kepala otak fikir lain, tangan tulis lain. Macam gitulah. Tapi jawapan akhir betul. Sebab awak dah bagi jawapan tadi. Thank you Anis. Pak yang lain ada dia ikut persamaan ni. Betul lah 2. Saya salah copy tadi. Saya tercopy yang 5 tu pula. Okay, yang lain ada soalan? in this meeting. Download attendance list. Kalau sampai pencen aja guna Microsoft ni, best juga kan? Okay, yang lain-lain? Any question so far? Before we proceed with another example. Senyap je budak-budak ni. Izati Nurina. Okay or not? Philips okay eh? Processing. Processing. Haris okay? Okay. Wen Kiong. Ni hao Wen Kiong. Ya, baik. Boleh. Boleh? Okay. So saya bagi masa sekejap untuk awak your processing. So those who have finished, you may best pula belajar benda ni. Okay, saya setuju dengan Zafira. Best jugalah benda ni sebab dia, yalah.
Tapi saya suka ngajar online sebab kau boleh buat tulisan tu colour-colour. Nak tanya pun best. Apa dia? Kalau online nak tanya pun best. Senang kan? Tak ada segan Betul. Okay lah so far. Lepas tu kau boleh belajar sambil makan kari pap ke golek-golek atas katil. Boleh belajar sambil tak mandi. Tu betul. Kelas pukul 8 senang. Kau bangun pap-pap terus je ni. Betul. Cuma tapi Koko online macam mana? Dia ada certain thing yang kalau macam belajar matematik ni best lah kot online. Tapi kalau macam kau kurikulum kau katakan kau ambil suksis, kau nak kawat macam mana kan? Kawat online. Kawat online kau kena ni lah on camera Tu paruk sikit dah. Okay, macam faham sudah. Okay Philips. Okay. Okay. Okay, those who have finished, you may try example. Saya ada letak example kan dalam slide. Another example, kita tengok lagi satu example before we proceed with the LU decomposition. So solve the system. Those who have finished, you may solve the following linear system by using Gauss elimination yang mana awak ada 3 persamaan. Kalau persamaan ketiga tu X2 ni tak ada kan? So nak letak apa dekat X2 tu? Kosong. Yap, betul jawapan Haris. You may put kosong in there for the X2. Boleh refer dekat slide, saya ada letak satu example. Kita akan go through that example sebelum kita proceed with the next one. Tapi kan doktor, dia punya polarity kita nak letak negatif ke positif? Polarity yang mana? Untuk X2 yang untuk example X2. Letak kosong je. Tak payah letak apa-apa sign. Dia jadi kosong sahaja macam ni. Zero je. Tu je. Clear Yang ini rasanya semudah Tak ada pun yang cakap belum. Sudahlah tu. Discard. Current. Okay, so the next example, saya salin soalan dia dalam ni. So, solve the following system by using Gauss elimination. Okay. Solve the following system by using Gauss elimination. Okay. So x1 plus 2x2 plus 3x3 sama dengan 9. 2x1 tolak x2 tambah x3 sama dengan 8. So you have 3x1 tolak x3 sama dengan 3. Okay. So ini soalan dia. So this is the system of linear equation. Okay. So this is the system of linear equation. First, second, kenapa dia punya ni besar sangat? Dua x1 here. We have 2 here. Okay. So this is the system of linear equation. Second one is transform into matrix form. Transform into the matrix form, you are going to have 1, 2, 3, 2, negatif 1, kosong. This one. 3, 1, negatif 1. Darabkan dengan x1, x2, x3 sama dengan 9, 8, 3. This one. If you transform into the matrix form.
Okay. So from here, the third step will be your augmented matrix. So awak akan dapat, it consists of your coefficient matrix and your answer matrix. 1, 2, 3, 2, negatif 1, 0, 3, 1, negatif 1. 9, 8, 3. Okay. So ini adalah awak punya augmented matrix. So the fourth step, ini yang kita akan buat transform the matrix. Operation. Run. Silap. Run elementary row operation on the augmented matrix so that you are going to have the matrix will be in this one. X, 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 0. Okay. So this is our aim. So first thing first, awak copy je awak punya augmented matrix ni. 1, 2, 3, 2, negatif 1, 0. Okay. Then you have 3, 1, negatif 1 dan your answer matrix is 9, 8, 3. So take a look at this one. This is your row 1, R1, R2 dan juga row 3. Okay. First thing first, kita nak aim nak jadikan R, nak jadikan 2, okay, 2 in R2 to become 0. So you may list down all possible solution. Okay. And tengok first thing first, row 1 tak berubah. So awak copy je. 1, 2, 3, 9. Okay. So itu first thing yang awak kena buat. So apa possible solution untuk R2 awak yang baru? Kita boleh buat operation terhadap mana? Paling senang kalau awak ambil row 1. Okay. So betul, negatif 2R1 tolak R2. So boleh. Atau boleh juga awak ambil row 1 tolak 1/2 R2 pun boleh juga. Okay. Tu je lah kan yang possible solution. Negatif 2R1 tolak R2. 2R1 je kan? 2R1 je. 2R1 tolak R2. Dia tak ada negatif. Kalau negatif dia jadi ni. So you can take 2R1 tolak R2. R2 tolak 2R1 boleh juga. Okay. R2 sama dengan R2 tolak 2R1. So pun boleh juga. Okay. So katakan saya ambil yang mana best Let's say I take negatif 2R1. Katakan saya ambil yang this one, the first one. Okay. Let's say saya ambil this one, the first one. Saya ambil 2R1 tolak R2. So 2 kali 1, 2 tolak 2, 0. 2 kali 2, 4. Tolak negatif 1, jadi 5. Okay. 2 kali 3, 6 tolak 1, 5. 2 kali 9, 18. Tolak 8, jadi 10. Okay. 0, 5, 5, 10. And then row 3 tak berubah, saya copy je. Setakat ni row 3 tak berubah. So saya copy the elements. This one. Okay. So settle untuk row 2.
The next one awak boleh buat untuk row 3. Okay. The next aim is nak jadikan 3 in R3 sebagai kosong. Okay. So you may list all. R3 sama dengan apa. Yang ini tak payah listkan pun tak apa. Saya just nak tunjukkan ke awak all the possible solution. Okay, all the possible operation that can be done on the matrix. Tak semestinya awak ambil sama dengan saya. Kalau awak ambil operation yang berbeza, still tak apa. Matrix awak akan jadi lain tapi jawapan akhir kita X1, X2, X3 tetap akan sama. Provided that the calculation is correct lah. So cepat saya tunggu. What is the possible solution for R3 to become 0? Dia punya 3 ni. One possible solution is you may take 3R1 tolak R3. Alamak tak muat. 3R1 tolak R3. Okay. So 3R1 tolak R3. Betul jawapan. First R3 sama dengan 3R1 tolak R3. So this one is possible. Okay. Then awak boleh juga ambil R3 sama dengan R1 tolak 1/3 R3. Pun boleh juga kan. So boleh lah. So katakan saya ambil yang the first one lah. Let's say I take first one here. This one. Saya ambil R3, 3R1 tolak R3. So R1 dan R2 tak berubah. Awak boleh copy je. 1, 2, 3, 9. Okay. 0, 5, 5, 10. This one, there's nothing change in the matrix. So saya ambil 3R1 tolak R3, 3 kali 1, 3 tolak 3 is 0. 3 kali 2, 6. Tolak 0 is 6. Okay. 3 kali 3, 9. Tolak negatif 1 is 10. Okay. 3 kali 9 berapa? 27. Tolak 3, 24. So dapat. Saya dapat 0, 6, 10 dan juga 24. Then proceed with your another last aim. Okay. Aim awak nak jadikan 6 in R3 sebagai kosong. So, yang paling senang sebab kita tak nak ubah kosong dekat dua tepi tu, awak ambil operation awak kena berdasarkan row 2. Tapi row 2 tu 5, row 3 tu 6. So apa possible solution that you may take for that one? So what will be the possible solution? R3 akan sama dengan apa? First, second, third. Lima R3 tolak 6 R2. So boleh juga. Okay. 5 R3 tolak 6 R2. So thank you for the answer. Boleh juga. Atau awak boleh ambil R2 tolak dengan 5/6 R3. Boleh juga kan? Sebab 5/6 darab dengan 6 jadi 5.
So apa lagi yang boleh untuk R3? Awak boleh juga ambil R3 tolak apa ya? 6/5 R2 pun boleh juga kan. So dapat juga kosong dekat situ. So dia mesti berdasarkan R2 sebab kita tak nak ubah kosong-kosong dekat situ. So row 1 and row 2 awak remain the same. So you just copy 1, 2, 3, 9, 0, 5, 5, 10. Okay. So row 3 yang berubah. Katakan saya nak ambil yang mana? Saya ambil yang ketiga lah. Let's say I take the third operation yang saya berminat. So kosong remain kosong. Lepas tu dia R3 6 tolak dengan 6/5 R2. 6 tolak 6, this one become 0. Okay. So R3 10 tolak 6/5 5. 10 tolak 6 dapat 4 yang ini. Okay. So this one saya ambil R3 24 tolak 6/5 darab 10. 5 tak 1, 2 kali 6, 12. 24 tolak 12, this one become 12. So dapat saya dapat 0, 0, 4, 12. So yang lain pun sepatutnya should be, kalau awak ambil operation lain, matrix awak tu akan jadi lain sikit, tapi kita punya aim, remember, just to tengok apakah dia punya X1, X2, X3. So it should be different. So this is the matrix yang saya dapat. So yang ini sebenarnya, kalau kita tulis dalam bentuk persamaan, dia sebenarnya adalah this matrix is actually what you get is X1 tambah 2 X2 tambah 3 X3 sama dengan 9. Okay. 5 X2 tambah 5 X3 sama dengan 10. Okay. 4 X3 sama dengan 12. So from here you can solve for X3, then X2, then X1. Okay. Cuba selesaikan dan saya nak what is the final answer for this one. Yang ini sepatutnya awak boleh tahulah selesaikan. So what will be the final answer? X1, X2, X3. So 4 X3 sama dengan 12 kan? Excuse me. Then X3 you dapat berapa? 3. 3. Okay. So X3 you dapat 3. So gantikan X3 sama dengan 3. 5X2 tambah 5 kali 3, 15. 5X2 tambah 15 sama dengan 10. So selesaikan persamaan itu. So dapat X2 sama dengan berapa? -1. -1. Very good Haris. So masukkan dalam persamaan yang pertama pula untuk dapatkan X1. X1 tambah 2 darab -1 tambah 3 kali 3. 3 kali 3, 9 tambah -1 is -8. Tak, tolak 2. 2 kali -1 is -2. -2 tambah 9. So dapat X1 sama dengan 2. So betul jawapan dia. Okay. So this is your answer. X1 sama dengan 2, X2 sama dengan -1, X3 sama dengan 3. So dapat yang lain. This is how you are going to solve the system by using Gauss Elimination. So betul jawapan Faris. So saya harap yang lain dapat. Kalau tak dapat, kalau ada soalan boleh tanya directly. Or otherwise
you may PM saya kalau malu. Okay. So saya bagi masa kejap untuk tengok sebelum kita proceed with the second part is the Gauss elimination. Not Gauss elimination, LU decomposition. Boleh refer notes yang saya bagi beberapa minit before. Download attendance list 31. We will continue at 12. Sekarang 11.56. Ada kelas ke lepas ni? Dan semua? Malas pula nak tunggu 12. Sambung je. Dan? Sudah. Sudah. Okay, Philip dan. What about the rest? Maisarah, okay? Siti Maisarah. Ya, okay. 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 Izzati dan. What about Farhan dan? Haris dan. Farhan dan. Okay, Al-Amin also done. So kita tunggulah kejap. Wen Kiong dan. Farisha. Anis. Dah lah. Semua. Dia senyap tadinya setuju. Sudah siap tu, Mat? Okay, this is about the Gauss elimination. So kita akan tengok lagi satu method yang mana kita ada LU decomposition. Okay. Okay, so nampak screen yang saya share? The LU decomposition. Nampak. Nampak? Okay. Nampak. Okay, so that's good. So kita dah tengok the first one macam mana nak selesaikan guna Gauss elimination, dan hari tu pun kita dah tengok cara guna apa nama dia, inverse matrix methods. So hari ni kita tengok LU decomposition. Okay, so LU decomposition is the method where you have the matrix A sebagai coefficient matrix awak. Kita akan decompose into the matrix L and matrix U. Then kita akan apply forward substitution
and backward substitution in solving the x, y, and z. In finding the what we call it, the value for x1, x2, and x3, or your unknown variable. Okay. Next week kita akan tengok, next week or next class kita akan tengok Gauss Seidel punya method. Okay. So untuk LU decomposition, ini adalah dia punya step-step dia. Given that you have a linear system, A, X sama dengan B. A ni adalah coefficient matrix awak dan X ini adalah awak punya X1, X2 dan juga X3 dan B is your answer matrix. Okay. B is your answer matrix. So daripada sini kita akan decompose, maksudnya awak akan pecahkan matrix A ni kepada dua matrix. Matrix L dan juga matrix U. Yang mana nanti matrix L dan juga matrix U ni sebab awak dah pecahkan dia daripada A, dia sebenarnya adalah matrix A yang akan didarabkan dengan X dan didarabkan akan sama dengan dia punya answer matrix. So kalau kita pecahkan kurungan ni, sebenarnya matrix L boleh diasingkan dan matrix U awak akan didarabkan dengan X1, X2, X3, your variable matrix. So this one akan sama dengan answer matrix. So in order for solving for the unknown coefficient by using LU decomposition, awak akan ambil matrix UX ni akan sama dengan Y. Yang mana Y ni kita akan wujudkan variable baru. Y1, Y2 dan juga Y3. Okay. Tertakluklah kalau matrix awak 3x3 sampai 3. Kalau 4x4, Y1 sampai Y4. So kita wujudkan satu baru Y1, Y2, Y3 yang mana nanti matrix L ni kita akan darabkan dengan Y yang awak dapat disamakan dengan answer matrix. So daripada sini kita akan selesaikan LY sama dengan B menggunakan forward substitution. Maksudnya awak akan dapatkan Y1, Y2, Y3 dan kita akan solve UX equal to Y by using backward substitution. So awak akan selesaikan yang ini X3, X2 dan X1 yang akan disamakan dengan Y yang awak dapat daripada sebelum ni. Okay. So dia punya teori tak clear kan sekarang? Nampak tak berapa nak faham kan? Kita tengok in details apakah yang dimaksudkan dengan this one. N kali N non-singular matrix can be decomposed into a lower triangular matrix L and upper triangular matrix U as follow. Let's say you have, this is your coefficient matrix. A adalah awak punya coefficient matrix. So matrix L awak dan matrix U awak adalah satu matrix yang mana dia punya diagonal element, kalau awak tengok kat sini, untuk matrix L, diagonal element dia adalah 1. Okay. And then segitiga atas dia adalah kosong. So yang ada value cuma segitiga bawah. L21, L31, L32. Okay. Dan untuk matrix U, segitiga bawah dia sahaja yang sama dengan kosong. Then dia punya, dia punya yang lain-lain dia akan ada U11, U12, U13, U22, U23, U33. Okay. So apakah nilai L21, L31, L32 yang this one yang saya tandakan purple ni? Dan U11, U12, U22, U13, U23, U33. Apa nilai dia sebenarnya? Siapa yang tahu nilai dia? Oi, senyap je. Tahu doktor. Tak tahu. Okay. So sebab kita memang takkan tahu. Sebab tu awak kena cari. Okay. Sebabnya kita akan, kalau awak tengok dia punya matrix ni, 1 darab U11 tambah 0 darab 0 tambah 0 darab 0. So kalau awak kembangkan, okay, awak darabkan 1 darab U11, dia kan darabkan, ini 3 kali 3, yang ini pun 3 kali 3. Okay. So kita akan dapat satu matrix 3 kali 3. Dalam kes ni, matrix A awak adalah coefficient
bagi your punya variable matrix. A ni memang dah tahu daripada soalan. L dengan U ni yang awak tak tahu. Tapi bentuk L dan juga bentuk U macam ni. 1, 1, 1, 0, 0, 0. Dan U adalah 0, 0, 0. So kalau kita darabkan matrix L dan matrix U, awak akan ambil U11 tambah 0 darab 0 tambah 0 darab 0. So akan dapat U11 yang first. So untuk kita kembangkan darabkan the matrix U12 darab 1 tambah 0 tambah 0. So you akan dapat this one U11, U12, U13. Okay. So compare dengan dia punya coefficient matrix. So awak just dapat U11 sama dengan A11. U12 this one and U13 is this one. Okay. Dan lepas tu awak boleh selesaikan untuk nilai yang lain-lain. Kalau awak tengok. Yang ini U11, L21, U11 akan sama dengan yang ini. Okay. Elemen baris kedua kolom pertama. So, U11 awak dah dapat daripada atas ni. Masukkan dekat dalam ni. So, dapat selesaikan untuk L21. The same goes for L31. Dia akan sama dengan A31. So, kalau kita solvekan untuk U11, you akan dapat nilai untuk L31 dan yang lain-lain dia. Okey. Yang ini dan yang lain-lain. Okey, so nanti kita akan tengok example. Sekarang to be honest saya rasa memang ramai tak faham, ramai macam confused, okey. But we will take a look into the example. Apa yang pasti dia punya key point, once dah dapatkan matrix L, once awak dah dapatkan semua nilai ni, okay, you just compare each entries to obtain the values for U and L. So dapat masukkan balik dalam matrix L awak. So boleh masukkan, gantikan dekat dalam matrix L, gantikan dekat dalam matrix U. So nanti kita boleh selesaikan guna forward and backward substitution. Okay. Ini salah satu cara. Awak darabkan matrix L, darabkan dengan matrix U, kembangkan dan compare dengan matrix A awak. So dapat semua elemen dalam matrix L. Atau lagi satu cara, awak boleh guna row reduction method by using elementary row operation. Step 3. Okay. O stand for elementary row operation. Contohnya awak ada satu matrix ni, kita jadikan dia punya 3 ni 0, 0, 0. And then yang ini nak jadikan 1, 1. Okay. So apa yang awak boleh buat adalah awak boleh darabkan dengan, boleh tukar ni lah, tukar row, tukar kolom. Buat operation terhadap setiap row. Finally, awak akan dapat satu matrix yang like this. 3 penjuru atas 0 and then dapat 3 tengah ni is 1. Dan this one you dapat 3, 0. So ini adalah your U matrix. And this is your L matrix. Okay. So ini salah satu cara kalau tak nak kembangkan matrix L dan juga matrix U. Okay. So dia sangat berguna elementary row operation ni kalau awak ada matrix yang lebih besar daripada 3 kali 3. So you boleh dapatkan 0, 0, 0 kat sini dan juga this matrix. Ambil row 1 tambah row 3 ke atau 3R1 tambah row 4, row 1 tambah row 3 and so on. Untuk matrix yang lebih besar daripada 3 kali 3, there is no way, you just have to make use of elementary row operation. Okay. Ingat aim kita nak dapatkan matrix L dan juga nak dapatkan matrix U. So dah dapat matrix L, dah dapat matrix U. Ya, apa dia? Soalan? Maksudnya dia nak dapat matrix L dan matrix U berdasarkan matrix yang dia bagi tu. Ya betul. Tapi kita guna cuma kedudukan kosong tu je yang berbeza kan? Betul. Kedudukan kosong yang berbeza untuk dua matrix L dan juga dua matrix U. Aim kita memang nak dapatkan matrix L dan juga matrix U. So awak boleh guna operation terhadap row atau boleh kembangkan matrix L darab matrix U. Kita boleh compare satu-satu. So betul tadi soalan Nurul Nasrin binti Abdul Razak. Memang betul lah sebab woman always right. Okay.
So the next one, step 3, dah dapatkan matrix L dan dah dapatkan matrix U. Awak ingat ini persamaan yang asal kita. Coefficient matrix darab dengan variable matrix and B is your answer matrix. So dah dapatkan matrix A sama dengan matrix U, L darab U, kita akan ambil U darab X sama dengan Y. So wujudkan satu, Y1, Y2 dan juga Y3. Okay. So untuk matrix L pula nanti akan ambil L darab Y sama dengan B, answer matrix. Then baru kita boleh selesaikan. So ini matrix L, kita akan wujudkan Y1, Y2, Y3. Darabkan dengan dia punya answer matrix. Forward substitution sebab awak punya ni adalah 1, 0, 0. 1, 0, 0. So 1 darab Y1 sama dengan B1. So terus directly dapat untuk Y1. Then L21 tambah Y2 sama dengan B2. So you can solve for Y2 and the next one you can solve for Y3. Dah dapat Y1, Y2, Y3, masukkan pula dalam this one. U darab X sama dengan Y. So matrix U awak ni kita akan guna backward substitution sebab awak terus dapat U33 darab X3 sama dengan Y3. So you can solve for X3. Then you can solve for X2 and then you can solve for X1. This is backward substitution. Okay. So basically kalau guna Gauss elimination tadi senang. Awak terus buat operation terhadap matrix terus dapat settlekan X1, X2, X3. Tapi tu untuk matrix yang 3x3 lah. Let's say kalau real data, kita tak akan ada matrix yang 3x3. You can have up until 50,000 kali 10,000 punya matrix. Dia ada 50,000 baris darab dengan 10,000 kolom. Takkan kita nak buat elementary row operation satu-satu kan? So that should be possible. So that is why there are a few methods macam mana kita nak selesaikan system of linear equation. Yang LU decomposition memang nampak dia macam pusing sana, pusing sini kan. Kau golek sana, kau golek sini and so on. Terus tak dapat lagi. Tapi dia berguna dan kadang-kadang jawapan dia lebih tepat berbanding dengan other methods. So kita akan proceed dengan next example. Okay. So kalau tak faham teori dia tak apa, kita tengok example so that you get a clear understanding. Okay. Senyap je semua tengah makan nasi ke? Duk apa tu? Dan? Oi kelas Dan? Dan. Ha. Dan. Tadi Anis Adila, kenapa lelaki yang jawab? Ke orang lain? Dan So kalau Dan salin example ni tak ada solution kan dalam awak punya apa nama dia? Slide. Ada solution or not in the slide? I think there's no solution in the slide. So you copy this example. Then kita akan copy this example. Okay, you may copy this example. Then kita akan proceed with the solution. Okay. Dan cepat. Copy this example. Then kita akan proceed with the solution. Dan
Sudah copy. Sudah. Philips. Philip, you have a very beautiful suara lah, voice. Boleh jadi DJ. Okay. Okay ya. How's your condition there, Philips? Yeah, Not so so good. Yeah, So you just stay in the house because it's a PKPP, right? yeah, that's Which part of Sabah you are? in Sandakan. Sandakan. Oh, Sandakan is not so bad as KK, right? Yeah, not so bad. But I'm not sure which news is true or not, because something they keep changing. Okay. That's okay. We all pray for you. Okay, thank you. Stay safe, everyone. I think the cases is rising in every part of Malaysia. But somehow we cannot close everything because the economy is extremely bad as well. So it's okay. Life goes on. 2020 is not like the wawasan 2020. The one that we always dream of. Okay class, this is the, oh aku belum share screen, sekejap. This is the example. So, skip. So let me join this team by using my iPad. Oh lekat, salah dah pula. Okay, share screen. Start broadcast. You're sharing your screen right now. Okay, this is the example and we are going to solve the system of linear equation. Oh, belum broadcast lagi. Sekejap. Oh. Nampak tak? Nampak phone punya screen. Okay, home screen. Nampak apa? Okay, dah nampak. Okay, sekarang nampak. Okay. Okay, this is the example. Okay, and we are going to solve this one by using the LU decomposition. So, using LU decomposition, first awak boleh pecahkan matrix ni into A, X equal to B. Yang mana matrix A awak 2, 4, negatif 2, 3, 4, negatif 3, negatif 1, negatif 1, 4. And this is your x1, x2, x3 equal to 2, negatif 1 and 1. Okay, so this is your matrix A. Okay, and this is your X and this is your B. So the second step is kita nak pecahkan or decompose matrix A into matrix L and U. Okay, so kita nak decompose matrix A terhadap matrix L dan U. So kalau tengok dekat slide yang saya bagi awak tadi, matrix L kita adalah satu matrix yang mana kalau awak tengok ianya adalah dalam bentuk this one. Okay, you akan ada 1 L21 L31, 0 1 L32 0 0 1. Okay, this is matrix L. Okay, and matrix U awak akan ada satu matrix yang mana ianya adalah U11 00
U12, U22, 0, U13, U23 and U33. So ini matriks awak. Kita nak pecahkan matriks A terhadap matriks L dan juga matriks U. So if you refer to this one, you are going to have 1 L21, L31, 01 L32, okay, 001, U11, 00, U12, U22, 0, U13, U23, U33 sama dengan matriks A awak. 2, alamak tak muat. 2, 4, negatif 2, 3, 4, awak lah tak muat pula. Okay. So I write it again, back again because there's no space. 1, L21, L31, 0, 1, L32, 0, 0, 1, multiply with U11, 0, 0, and then U12, 13, U33. Okay. This one will be equal to 2, 4, negative 2, 3, 4, negatif 3, negatif 1, negatif 1, 4. Okay. So, kalau awak tengok, yang ini 3 kali 3. This one also 3 kali 3. So, tengah dia sama. Dan kalau kita kembangkan, dia akan jadi satu matriks yang mana 3 kali 3. Okay. So, ini yang saya tunjukkan dekat slide tadi. Yang mana kita akan dapat ianya adalah this one. Slide yang step 1 construct L dan U tadi. So kalau awak kembangkan ni 1 darab U11 tambah 0 darab 0, kita darabkan. Okay, 3 kali 3 matriks darabkan. So that is why you are going to have dekat sini, dia sebenarnya adalah, it is actually in here, if darabkan, okay, matriks L dan U yang dekat atas ni, awak akan dapat dia sebenarnya adalah U11 untuk first element. Second element L21 darab U11 tambah 1 darab 0. Untuk second element L21 darab U11 tambah 1 darab 0 tambah 0 darab 0. That's why kita akan dapat dia punya unknown dekat the second part akan jadi L21 U11. Okay. Yang ini ada dalam slide cuma saya nak tunjukkan kat awak how we are going to do the comparison. So ya, elemen yang ketiga, you take L31 darab U11 tambah L32 darab 0 tambah 1 darab 0. That's why you are going to have here L31 U11. Okay. Sebagai the second element. The first row of hasil darab matrix L and matrix U. So second row 1 darab U12 tambah 0 darab U22 tambah 0 darab 0. So dekat sini akan ada U12 sahaja. The second row lagi L21 darab U12 tambah U22 tambah 0. So dapat L21 darab U12 tambah U22. Itu dekat entry second row and second column. And third row and third column, kalau kita expand L31 darab U12 tambah L32 darab U22. Okay. Itu untuk the third row.
So L31 darab U12 tambah L32 darab U2 tambah 1 darab 0 darab 0. So untuk third 1 darab 0 tambah 0 darab 1 darab U13 tambah 0 darab 0 tambah 0 darab 0. So awak dapat yang ini ada U13. So baris kedua darab lajur ketiga. Second row multiply with the third column. Okay. So L21 darab U13 tambah 1 darab U23. So L21 ditambah dengan L21 darab U13 tambah dengan U23. Okay. Ditambah dengan U23. That is the, that is the second row, third column. And we have the last row, third column. So dia akan jadi L31 darab dengan U13 tambah L32 darabkan dengan U23 tambahkan dengan U33. Okay. So yang ini adalah matrik hasil darab awak. So dia akan sama dengan 2, 4, negatif 2, 3, 4, negatif 3, negatif 1, negatif 1, 4. Okay. So dia akan sama dengan answer matrix tu. Okay. Nampak Cuma saya tak cukup space. Tak pun saya letak dekat bawah ni. Tambah U33. Tapi tak lawa lah. So biarlah dia dekat satu baris tu. Dia akan sama dengan 2, 4, negatif 2. 3, 4, negatif 3, negatif 1, negatif 1, 4. Okay. So, kita boleh compare elemen. Done with this one or not? Kalau belum boleh cakap supaya nak tunggu semua untuk saya tunjuk macam mana kita nak compare the elements. Okay. Dah. Siapa yang jawab tadi dah? Ya, saya. Okay. Okay, done. Philip is done. What about the rest of the class? Are you done or not yet? Sekejap lagi sikit. Okay, tak apa. Take your time. Haris is done. It's okay. Kita tunggu sekejap semua yang lain settle. Baru saya tunjukkan macam mana kita solve kan untuk semua elemen. Yang lain semua done? Oh, baru 1 minit. Okay, saya padam yang bawah ni. Tak apalah, kita terus compare. So, compare yang atas ni dengan yang compare elements. Okay, kat belah kiri and kanan. Kiri and kanan. Okay. So compare the elements.
So saya padam this one. Okay. So compare the elements in the matrix. Oh lemak, yang ini maintain. So compare each elements, you can see U11 sama dengan this one, 2. Okay. So compare each elements kat belah kiri dan kanan akan dapat, so saya letak dekat sini, okay. U11 akan sama dengan 2. Then apa lagi yang awak boleh compare directly? What are other elements that you can compare directly from both of the matrix? Apa lagi? Kedua. U12 sama dengan berapa, Haris? 3. U12 sama dengan 3. This one, okay. U12 sama dengan 3. Yang lain lagi? Betul jawapan Haris, jawapan Farhan pun betul. U13. U13 sama dengan negatif 1. -1. Okay. So, yang lain-lain, kalau awak nak tengok, kita boleh selesaikan. Tapi awak ambil yang paling sikit. Yang paling sikit yang ini L21, L31, U11 kita dah tahu. Yang awak dah tahu U11, U12, U13. Okay. So kita boleh selesaikan yang mana kita dah tahu. Let's say the first one, saya ambil L21, U11 sama dengan apa? This one sama dengan berapa? Kalau tengok compare dengan matrix yang belah kanan. 4. 4. Okay, so sama dengan 4. And tadi kita dah kira U11 awak ni sama dengan 2. Okay, so 2 L21 sama dengan 4. So akan dapat L21 sama dengan 2. Okay, so dekat atas ni tadi kita dah kira U11 sama dengan 2. So settle untuk this one. Lagi satu yang awak boleh tengok is yang bawah dia untuk first column. Kita boleh ambil lagi satu L31 U11. So sama dengan berapa this one? Negatif 2. Sama dengan negatif 2. Sama dengan negatif 2. Okay. So daripada sini L31 U11 sama dengan negatif 2. So kita selesaikan U11 tadi awak dah dapat dia sama dengan 2 dekat sini. So L31 2 L31 sama dengan negatif 2. So L31 akan sama dengan negatif 1. Okay. So dah selesaikan this one is solved untuk first row, first column dah settle. Kita dah tahu. Okay. Then kita boleh masukkan dekat dalam second column tu pula awak boleh selesaikan. Sebab U12 kita dah tahu, L21 pun awak dah tahu. U12 dah tahu, L21 pun dah tahu. Kita tinggal dapatkan L22. Okay. L21 U12 tambah U22. Yang ini sama dengan berapa? Sama dengan 4. Okey, sebab compare dekat belah kanan. So, masukkan nilai U12 kita dah tahu. L21 pun awak dah tahu. 2 darab dengan U12 is 3. Tambah dengan U22 sama dengan 4. So dapat U22 akan sama dengan 4 tolak 6 is negatif 2. Okay. So settle untuk the second, dekat second row, second column. So tengok yang mana lagi yang awak boleh settlekan yang awak dah tahu nilai dia. Kalau yang the third one yang bawah dia tu pun boleh. Sebab L31, tapi tak boleh. Sebab
L31 dah tahu, U12 dah tahu, L32 tak tahu, U22 pun dah tahu. So kita boleh ambil equation tu. Okay. You can take L32, L31. So you can take this one, L31, U12 tambah L32, U22. So yang ini sama dengan berapa? Compare belah kanan. -3. Sama dengan -3. Okay. So tengok dekat nilai yang awak cari tadi. L31 kita sama dengan -1. U12 sama dengan 3. Tambah dengan L32 tak tahu. U22 is -2. Sama dengan -3. So tengok L32 dapat berapa? L32 dapat berapa? Kosong, betul tak? Betul. So you akan dapat L32 sama dengan kosong. So tinggal the last, bukan the last equation, ada lagi dua equation kan. So you have another 2 last equation dekat kolom ketiga. L21 U13 tambah U23 sama dengan -1. Okay. So L21 tadi kita dah kira. L21 awak sama dengan 2. U13 -1 tambah U23 kita tak tahu sama dengan -1. So selesaikan equation ni. -1 tambah 2. So U23 is 1. Then proceed with the last equation. Yang ini L31 U13 tambah L32 U23 tambah U33 sama dengan 4. So tengok L31 dah cari ke belum? L31 dah dapat -1 kan? U13 mana U13 -1 juga. Tambah dengan L32 mana L32? Kosong. Kosong. Okey, L32 is kosong. Okey. U23 1 tambah U33 yang kita nak cari. Dapat 4. So dapat berapa? U33? 3. 3. Okey. So dapat U33 akan sama dengan 3. So, masukkan balik dalam matrix. Awak masukkan all this in matrix L and U. So awak akan dapat matrix L awak akan sama dengan matrix L akan sama dengan 1 L21 is pening pula kalau aku nak cari. L21 sama dengan 2. Okey. L31 -1. Okey. Lepas tu 0 1 L32. L32 berapa? Kosong. 0. 0 0 1. Kan? Sebab ni matrix L awak. Matrix L awak yang atas ni. This one. Matrix L yang atas ni. Okey. So kita masukkan balik. Masukkan juga dalam matrix U. So dapat apakah matrix U awak? Sebab aim kita kan nak cari apa itu matrix L dan apa itu matrix U. So masukkan balik dekat atas tu matrix L dan juga matrix U berdasarkan apa yang awak kira. So U11 is 2. 2 0 0. Okay. And then U12 is 3. 3 U22.
U22 negatif 2. Kosong. U13 is negatif 1. U23 is 1 dan U33 is 3. So dapat Ini adalah matrix L awak dan juga matrix U awak. Negatif 1, 1, 3, negatif 2. Okey, betul. Okey, so itu adalah matrix L, itu adalah matrix U. Semua boleh, okey, saya bagi masa untuk awak tengok balik, copy balik. Sebelum kita proceed with the last 2 step of the Gauss elimination. Done? Belum? Kejap. Okay, Belum. okay. It's okay, takes your time. Sambil berfikir makan apa sedap hari ni. Kalau dah, kita tahu Dan Daniel is done. Yang lain-lain tak apa, take your time. Make sure awak fahamkan macam mana kita dah dapatkan supaya nanti untuk next step tak adalah confused. Tapi saya ada record ni, nanti saya letak dekat dalam YouLearn dan boleh tengok dekat Teams juga. Kalau ada apa soalan boleh PM saya je. Rabi'atul Adawiyah binti Iskandariyah. Oh, sedapnya nama kau. Rabi'atul Adawiyah binti Iskandariyah. Oh, best ni nama. Rabi'atul Adawiyah is done. Mana Izzati? Izzati kelas ni ke? Muhammad Aizah, Muhammad Azwar, Badrul. Badrul, okey Badrul. Mana Badrul? Senyap je. Betul lah, Nur Syafiqah Izzati kelas ni. Ifah Iliana. Anis Adila Dan. Arisha Aida. Winston? Okey, dan Izzati tu pendiam. Tafsirah video macam. Sombong kat tu, woi. Suka hati kau je cakap kawan kau macam tu. Adakah itu sebagai apa nama? Provoke supaya Izzati muncul. Saya kick awak dari grup. Tertimbul aku baca korang ni. Dan masyarakat dan yang lain, the rest dan. Yes, faham.
Faham? Okay. Best lah Philip, your voice. Okay, kalau done, okay, I hope everyone is done. Tengok balik matrix L and matrix U yang awak dah dapatkan. That one. Mana example? Okay, this is your matrix L and your matrix U. Okay, so I change to another slide. So I copy back my L matrix. Okay, so this is my matrix L. Kita dah dapat tadi 1, 2, negative 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1. And your U matrix equal to 2, 0, 0, 3, negative 2, 0, negative 1, 1, 3. Okay, this is your matrix L dan this is your matrix U. Aim kita matrix L dan juga matrix U ni kita dapat daripada yang kita decompose. Okay, so kalau awak tengok dekat dia punya step, dia kata kita akan ada step ketiga, step seterusnya awak akan ada let U X equal to Y and Ly sama dengan B. Okay. So the next step, tu tadi step berapa? Tengok step. Oh, tak tulis. Okay. So the next step is solve. Okay. Ly akan sama dengan, okay, maksud dia dekat sini Ux sama dengan Y. Let Ux sama dengan Y. So awak akan 2, 0, 0, 3, negatif 2, 0, negatif 1, 1, 3 darab dengan X1, X2 dan X3 sama dengan Y1, Y2 dan juga Y3. Okay. So kalau tengok dekat sini, Y1, Y2, Y3 ni kita wujudkan 3 variable yang baru yang kita tak tahu. Okay. X1, X2, X3 ni yang kita nak selesaikan. Okay. Yang ini adalah daripada matrix U. So, kita tak tahu apa matrix Y dan kita pun tak tahu apa nilai X. So, dari sinilah kita akan gunakan matrix Ly. Okay. Ly akan sama dengan B. So, matrix L awak 1, 2, negatif 1, 0, 1, 0, 0, 1 didarabkan dengan Y1, Y2, Y3 akan sama dengan B. B itu apa? Apa matrix B awak? 2, negatif 1, 1. Ya, betul. 2, negatif 1, 1. Ni daripada answer matrix. 2, negatif 1, 1. Sebab kalau ingat awal-awal tadi kita ada X sama dengan B. So ini adalah matrix B. B yang ini. Okay. So solve this one. Solve for Y1, Y2, Y3. Okay. So kalau awak tengok kita kembangkan persamaan ni. Y1 sama dengan 2. 2 Y1 tambah dengan Y2 sama dengan negatif 1. Negatif Y1 tambah dengan 0 Y2 tambah Y3 sama dengan 1. So boleh selesaikan kan untuk Y1, Y2, Y3 daripada persamaan ni? Boleh ke tak? Boleh. Boleh. Okay. So boleh selesaikan daripada sini. Awak akan dapat Y1 sama dengan okay. So you will solve from here. Y1 dapat sama dengan 2. Y2. 2 darab 2. Okay. Untuk Y2 ni pula 2 darab 2 tambah Y2 sama dengan negatif 1. So Y2 sama dengan negatif 5. Okay. So dari sini dapat Y2 sama dengan negatif 5. Then you have this one, negatif Y1, negatif 2 tambah Y3 sama dengan 1.
So Y3 sama dengan 3. So dapat ini adalah nilai Y awak. 2, negatif 5 dan juga 3. Okay. So dah dapat Y1, Y2, Y3. Baru solvekan untuk baru awak solvekan untuk UX sama dengan Y. Okay. So dah dapat Y1, Y2, Y3. Baru solve for X1, X2, X3. Okay. So yang ini Y3. So yang ini adalah forward substitution. Sebabnya kita dapatkan dari depan. Y1, Y2, Y3. Substitution. Okay. X1, X2, X3 kita akan solvekan guna backward substitution. So yang ini awak ada daripada persamaan this one. You have this one from the equation of baru solve. Okay. Yang ini awak dapat daripada persamaan UX sama dengan Y. So 2, 0, 0, 3, negatif 2, 0, negatif 1, 1, 3 darabkan dengan X1, X2, X3 sama dengan Y1, Y2, Y3 awak tadi adalah 2, negatif 5, 3. Okay. So, kenapa Haris dah jadi ni? Mr. Simpson. Gegar-gegar, kepala bergegar ke? Baru sikit ada SC chapter 1 tak habis lagi. Ada lagi 2-3 chapter. Okay. So equation ni 2x1 tambah 3x2 tolak x3 sama dengan 2. Negatif 2x2 tambah x3 sama dengan negatif 5. 3x3 sama dengan 3. So, you boleh solve using backward substitution. Backward substitution sebab kita dapatkan x3 dahulu. So, yang ini awak boleh dapatkan dia 3x3 sama dengan 3. So, x3 sama dengan 1. Okay. Negatif 2x2 tambah x3 sama dengan negatif 5. Negatif 2x3 tambah 1 sama dengan negatif 5. Okay. This one it is equal to negatif 5. So dapat x2 sama dengan 3 kan? Okay. Then 2x1 plus 3x2 minus x3 sama dengan 2. So 2x1 tambah 3 kali 3 tolak 1 sama dengan 2. 6 tolak 1, 9 tolak 1, 8. So dapat x3 sama dengan berapa? So x3, x1 not x3. 1. Ya, x1. 4. Salah. Negatif 3. Negatif 3 betul. Okay. X1 sama dengan negatif 3. Saya ada salah kira kat sini. Rasa betul kan? 3 kali 3, 9 tolak 1, 8. 6. Betul lah. Okay, betul. So akhirnya dapat x1, x2, x3. Ia memang jauh lebih complicated daripada guna Gauss Elimination. Tapi itulah LU Decomposition. Yang ini saya tunjuk kat awak, kita guna compare kita guna compare matrix UL11, U11 yang tadi. So ada satu cara lagi yang saya letak dalam slide yang mana nak dapatkan matrix L dan juga nak dapatkan matrix U dalam bentuk macam gini. Okay. Kita boleh gunakan row elimination.
So nanti saya tunjukkan that one untuk next class. Besok lah kan next class. And then kita akan masuk dengan Gauss saddle sekali. Saya akan settlekan for that part. Okay. So ada soalan so far? Saya ada letak exercise juga dalam tu. Boleh try by yourself. Okay, boleh dapat sudah. Okay, good. Phillips. So what about the rest of the class? Haris okay? Dah jadi Mr. Simpson. Besok tak ada kelas. Kenapa besok tak ada kelas? Okay, madam. Soalan macam ni biasa berapa markah? Maybe 15. Tapi tak ada, jarang lah. Tapi soalan yang straight. Maybe soalan ni dia akan dipecah-pecahkan. What is matrix L? What is matrix U? Suka tingkau je Daniel cakap tak ada kelas mat. Ada lah, aku ada je ni. Besok kan section 3 kan awak? Oh, awak section 2. Saya ada ajar 2 section 2 dan section 3. So besok dengan section 3. You all ni dengan section 2. Nanti Puan Irma balik dia akan take over kelas awak ni. So kita kena menghargai masa yang kita ada yang tidak berapa banyak. Gitu.